Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita teruskan belajar bahagian yang ketiga untuk 3 penakulan logik matematik KSSM tingkatan 4. Cikgu mohon semua doakan perkara yang baik-baik untuk keluarga cikgu. Dalam bahagian yang ketiga ini, kita akan belajar tentang hujah. Kita akan fokuskan terlebih dahulu tentang menerangkan maksud hujah, membezakan hujah didaktif dan hujah indaktif. Yang kedua, menentusahkan ataupun menjustifikasikan keesahan suatu hujah didaktif dan seterusnya menentukan sama ada hujah itu sah, hujah yang sah itu munasabah. Okay, dan yang ketiga, membentuk hujah didaktif yang sah bagi suatu situasi. Apakah yang dimaksudkan dengan hujah dan bagaimanakah membezakan hujah didaktif dan juga hujah indaktif? Okay, tentang maksud hujah itu, maksud hujah ialah proses membuat kesimpulan berdasarkan pernyataan yang diberi. Hujah boleh terdiri daripada beberapa premis dan satu kesimpulan. Jadi bentuk hujah mesti di atasnya ada premis satu, premis dua, premis tiga dan beberapa premis yang lain. Dan akhir sekali kita akan membuat kesimpulan. Jadi ini dinamakan sebagai hujah. Iaitu proses membuat kesimpulan berdasarkan pernyataan. Premis ini dan kesimpulan ini merupakan pernyataan. Premis merupakan satu pernyataan yang memberi informasi sebelum Sebelum satu kesimpulan dibuat, jadi premis ini ialah memberikan maklumat. Daripada maklumat inilah baru kita buat kesimpulan. Kesimpulan merupakan suatu kesudahan pendapat ataupun keputusan. Ini ialah keputusan akhir dipanggil sebagai kesimpulan ataupun kesudahan pendapat. Hujah ringkas terdiri daripada dua premis dan satu kesimpulan. Jadi uh, hujah boleh terdiri daripada beberapa premis dan juga kesimpulan. Jadi hujah yang paling ringkas hanya ada dua premis iaitu premis satu, premis dua dan juga kesimpulan. Jadi ini ialah hujah yang paling ringkas. Sebelum kita memahami jenis-jenis hujah sama ada hujah induktif ataupun hujah didaktif, kita bezakan dahulu mana yang dikatakan sebagai pernyataan umum dan juga mana yang dikatakan sebagai pernyataan khusus. Pernyataan khusus ialah pernyataan yang khas merujuk suatu kes tertentu. Manakala pernyataan umum ialah pernyataan yang menerangkan sesuatu konsep secara menyeluruh. Okay, kita lihat contoh A. Luas segitiga ABC ialah 8 cm persegi ini merujuk khusus kepada segitiga ABC. Jadi pernyataan ini kita panggil sebagai pernyataan khusus. Okay, B, semua prisma mempunyai kerata rentas seragam. Okay, disebutkan prisma, prisma ni ada banyak menyeluruh. Jadi ini merupakan pernyataan secara umum. C, semua gandaan dua berakhir dengan digit genap. Digit genap ini merangkumi banyak. Sama ada dua, empat, enam, lapan, di belakangnya kosong dan seterusnya. Ini bermaksud digit genap tidak mengkhususkan kepada mana-mana digit. Jadi ini kita katakan sebagai pernyataan secara umum. Di lima belas boleh dibagi tepat dengan tiga. Ini khusus kepada nombor lima belas boleh dibagi tepat dengan tiga. Ini ialah pernyataan khusus. i e, 9 kuasa 3 bersamaan dengan 729. Ini jelas merujuk kepada nombor 9 sahaja yang dikuasakan tiga akan dapat nilainya 729. Jadi ini ialah pernyataan khusus. f isipadu kubus bersamaan dengan x kuasa 3 dengan x ialah sisi kubus. Jadi diberi pemboleh ubah X ini tidak merujuk kepada apa-apa juga nilai boleh mewakili apa-apa juga nilai. Jadi ini merujuk kepada pernyataan secara umum. Jadi itulah yang membezakan pernyataan umum dan juga pernyataan khusus. Sekarang kita lihat dua contoh hujah dan daripada dua contoh ini kita kenal pasti yang manakah merupakan hujah deduktif dan juga yang manakah merupakan hujah induktif. Jadi untuk contoh yang pertama ini kita lihat premis 1, premis 2 dan juga kesimpulan. Jadi premis 1 ini, okay, ini ialah premis 1, luas sebuah bulatan ialah pi j kuasa 2. Dia merujuk kepada umum tidak dinyatakan bulatan yang manakah ataupun jejari berapakah. Dinyatakan secara umum, ini kita panggil sebagai pernyataan secara umum. Okay, kemudian, okay, yang lain kita lihat pula pada kesimpulan. Kesimpulan, kesimpulannya luas bulatan A ialah 154 cm persegi. Dan ini merujuk kepada bulatan A luasnya 154 cm persegi. Jadi ini ialah pernyataan secara khusus. Jadi yang berikutnya C ini diberi premis, okey ini ada ada banyak premis dan di bawah ini adalah kesimpulan. Jadi untuk premis ini Ha, merujuk kepada 100 sama dengan 1, 200 sama dengan 1, 300 sama dengan 1 dan seterusnya. Merujuk kepada pernyataan yang khusus. Khusus untuk nombor-nombor yang terlibat ini, yang disenaraikan ini. Ini ialah premisnya pernyataan ini adalah sebagai pernyataan khusus. Manakala yang kesimpulan ini N00 dengan keadaan N sama dengan 1, 2, 3, 4. Jadi ayat ini menggambarkan pernyataan secara umum di mana n boleh boleh mewakili mana-mana juga nilai. Jadi inilah pernyataan secara umum. Jadi untuk menentukan yang mana satu merupakan hujah didaktif dan mana satu merupakan hujah induktif, hujah didaktif ialah proses membuat kesimpulan khusus aa, dibina berdasarkan premis umum. Jadi untuk didaktif ini, kalau kesimpulan ini premis, Okay, premis. Kemudian kesimpulan. Okay, kesimpulan mestilah khusus. Kemudian premis adalah umum. Jadi didaksi selain daripada ayat ini kita boleh terbalikkan. Hujah didaktif ialah premis umum kesimpulan khusus. Ataupun ayat terbalik hujah didaktif ialah proses membuat kesimpulan khusus dimina berdasarkan premis umum. Jadi hafal turutan ini untuk Uh, hujah deduktif. Nah, uh, yang satu lagi pula hujah induktif. Hujah induktif ialah proses membuat kesimpulan secara umum. Jadi induktif di sini kesimpulannya secara umum dibina berdasarkan premis khusus. Jadi premis adalah penyataan khusus. Jadi untuk induktif ayat terbalik uh, hujah induktif ialah premis khusus kesimpulan umum. Okay. Uh, untuk didaktif, premis umum, kesimpulan khusus ataupun dibaca terbalik. Kalau disebutkan uh, kalau dibaca terbalik ah uh, sebaliknya kita sebutkan. Jadi daripada sini untuk mana-mana juga kes pernyataan umum, kesimpulan khusus kita panggil sebagai hujah deduktif. Manakala untuk pernyataan khusus dan kesimpulan umum, hujah tersebut dikenali sebagai hujah induktif. Contoh soalan, yang contoh sama ada hujah berikut ialah hujah didaktif ataupun hujah induktif. Jadi untuk hujah didaktif tadi, dia mesti kesimpulan, dia mesti premisnya umum, kesimpulannya khusus. Manakala untuk hujah induktif, premisnya, premisnya mestilah khusus dan kesimpulan adalah umum. Ini ialah premis, ini ialah kesimpulan. Jadi untuk menentukan kita lihat dahulu contoh A semua sudut tirus kurang daripada 30 sudut uh, kurang daripada 90 darjah sudut PQR ialah sudut tirus. Ada dua premis di sini jadi kita lihat satu sahaja. Premis yang pertama ini semua sudut tirus kurang daripada 90 darjah. Ini mana-mana juga sudut tirus mestilah kurang daripada 90 darjah tidak merujuk kepada uh, nilai yang khusus. Uh. Sudut tirus yang khusus. Jadi ini adalah pernyataan premis pertama ini merupakan uh, pernyataan secara umum. Kemudian kita lihat kesimpulan. Okay, ada dua uh, premis di sini. Okay, kita lihat uh, di hujung ini, maka sudut PQR kurang daripada 90 darjah. Jadi merujuk khusus untuk sudut PQR kurang daripada 90 darjah. Dan masuk kesimpulan ini merupakan pernyataan secara khusus. Jadi, oleh kerana premis umum kesimpulan khusus kita panggil sebagai hujah deduktif. Dalam latihan praktis kendiri 3.2a, tentukan sama ada hujah berikut ialah hujah deduktif ataupun hujah induktif. Jadi untuk mengenali hujah deduktif, Premis mestilah umum, kesimpulannya adalah khusus. Manakala hujah indaktif pula, premis adalah khusus, kesimpulan adalah umum. Okey, ini premis, ini kesimpulan. Jadi untuk menentukan yang mana satukah merupakan hujah didaktif ataupun hujah aa, indaktif, kita lihat dulu dahulu premis. Kita katakan soalan nombor satu ini. Semua faktor bagi enam ialah faktor bagi dua belas. Ini faktor bagi enam tidak jelas. Apakah faktor bagi enam? apa kata faktor bagi 12. Jadi dinyatakan secara umum. Jadi premis premis ini merupakan pernyataan secara umum. Dan kesimpulan kita lihat pada akhir sekali maka 1 2 3 dan 6 ialah faktor bagi 12. Jadi ini secara khusus disenaraikan faktor bagi 12. Jadi pernyataan ini adalah pernyataan khusus. Oleh kerana premisnya umum, kesimpulannya khusus, kita panggil ia sebagai hujah didaktif. Okey, ini ialah hujah didaktif. Okey, soalan nombor tiga. Okey, ini ialah premis 2, kuasa, 2 darat 1, 2, 2 darat 2, 4, 2 darat 3, 6. Merujuk kepada nilai yang tertera ini. Okay, jadi ini kita namakan sebagai premis ini pernyataannya adalah pernyataan secara khusus. Okey, khusus. Maka pola 2, 4, 6 boleh ditulis sebagai 2 kuasa N. Jadi ini ialah pernyataan secara umum untuk semua kes nilai N yang berbeza-beza. Ini ialah pernyataan secara umum. Jadi oleh kerana premisnya khusus, kesimpulannya umum, ini merupakan hujah indaktif. Jadi inilah cara menentukan hujah indaktif atau hujah indaktif. Seterusnya, standard pembelajaran yang kedua, kita belajar macam mana untuk menentukan kesahan sesuatu hujah didaktif dan menentukan hujah yang munasabah. Jadi untuk hujah didaktif, kita perlu menentukan adakah hujah tersebut merupakan hujah yang sah ataupun tidak sah. Okay, ini adalah menentukan kesahan suatu hujah. Jika ia merupakan hujah yang sah, Adakah ia munasabah ataupun ianya tidak munasabah? Jadi untuk menentukan adakah ia munasabah ataupun tidak munasabah, jadi kita perlu lihat kepada bentuk hujah didaktif. Bentuk hujah didaktif ada tiga iaitu bentuk pertama, bentuk kedua dan juga bentuk ketiga. Jadi murid-murid perlu menghafal bentuk hujah didaktif ini. Di mana dua baris di atas merupakan premis merupakan premis dari pertama, premis kedua dan di bawah sekali ialah kesimpulan. Jadi untuk bentuk yang pertama ini perlu hafal semua A ialah B, C ialah A, C ialah B. Jadi ini ialah bentuk yang pertama. Bentuk yang kedua ada G, ada perkataan jika maka. Jika P maka Q. Bentuk yang ketiga juga ada perkataan jika P maka Q. Jadi yang kedua ini yang membezakan yang merujuk kepada yang benar. Yang benar kita tulis P dahulu. P adalah benar, Q adalah benar. Okay, ini untuk kerutan yang mana melibatkan uh, nilai yang benar, pernyataan yang benar. Jadi ini bentuk yang kedua. Bentuk yang ketiga, jika P maka Q, ini merujuk kepada pernyataan yang tidak benar. Yang tidak benar kita terbalikkan, bukan Q adalah benar ataupun kita letakkan Q tidak benar. Okay, uh, ayat lain merujuk kepada Q tidak benar, Kemudian P tidak benar. Okay. P tidak benar. Ataupun bukan P adalah benar. P tidak benar. Jadi di sini ini merupakan bentuk hujah didaktif yang ketiga. Jadi perlu menghafal bentuk ini untuk menjawab, untuk uh, menulis premis satu, premis dua ataupun kesimpulan bergantung kepada soalan. Jadi nota yang penting ialah suatu hujah merupakan hujah yang sah jika memenuhi salah satu bentuk seperti di dalam jadual di atas. Jadi tadi cikgu telah terangkan adakah ia sah ataupun tidak sah. Ia sah jika memenuhi bentuk. Maksudnya dia ada bentuk barulah ianya adalah hujah yang sah. Jika tidak memenuhi bentuk, okay, tiada bentuk yang khusus bukan bentuk 1, 2 ataupun 3. Ini adalah ya, tidak sah iaitu tiada bentuk. Apabila tidak memenuhi salah satu bentuk yang tertera ini, maka hujah didaktif tersebut adalah tidak sah. Jadi nota yang berikutnya ialah hujah didaktif dikatakan munasabah jika semua premis dan kesimpulannya adalah benar. Jadi di sini cabang kepada sah tadi sama ada munasabah ataupun tidak munasabah. Jadi yang munasabah ini semua mestilah semua benar. Benar sama ada premis ataupun kesimpulan. Untuk tidak munasabah pula, salah satu adalah tidak benar. Jadi kita katakan sebagai hujah tersebut tidak munasabah. Untuk hujah didaktif yang tidak sah secara otomatik ia merupakan hujah yang tidak munasabah. Sekarang kita lihat dua contoh hujah dan kita akan tentukan adakah ia merupakan hujah yang sah ataupun tidak sah. Jadi kita lihat yang pertama ini semua. Okey, selepas perkataan semua, ini kita labarkan sebagai A. Kemudian pernyataan yang kedua pandai menari ini ialah pernyataan B. Kemudian Jasmine, Jasmine ialah nombor ah uh, yang tidak berkaitan dengan atas ni kita labelkan sebagai C, ialah pelakon. Ini berujuk kepada A penyataan A dan di bawah ini Jasmine merujuk kepada C pandai menari ini merujuk kepada B jadi ia menyerupai bentuk yang pertama semua A ialah B C ialah A dan C ialah B oleh kerana ia menyerupai bentuk hujah yang pertama maka kita katakan hujah ini merupakan hujah yang sah dan Aa, kita lihat pula yang di bawah ini. Semua pelakon pandai menari. Okey, pelakon ini ialah A, pandai menari ini ialah B. Kemudian Jasmine ini yang, yang tidak berkaitan dengan atas, insan yang lain kita namakan sebagai C, pandai menari. Pandai menari tadi ialah B. Kemudian kesimpulan, Jasmine ini ialah C, pelakon ini ialah A. Jadi bentuknya semua A ialah B, C ialah B, C ialah A. Tidak menyerupai bentuk uh, hujah didaktif. Jadi kita katakan sebagai hujah ini adalah tidak sah kerana tidak memenuhi mana-mana tiga bentuk hujah didaktif. Kemudian untuk hujah yang sah itu untuk menentukan ianya munasabah atau tidak kita lihat kepada pernyataan ini. Pernyataannya pertama, semua pelakon pandai menari. Seperti yang kita ketahui bukan semua pelakon adalah pandai menari. Jadi ini adalah pernyataan palsu. Walaupun Jasmine seorang pelakon dan Jasmine pandai menari, tidak semua pelakon adalah pandai menari. Oleh kerana pernyataan ini adalah palsu, wujud pernyataan palsu pada premis ataupun kesimpulan. Jadi hujah ini adalah merupakan hujah yang tidak munasabah. Jadi untuk kes hujah yang munasabah, semua mestilah, semua mestilah pernyataan tersebut mestilah benar. Jadi kesimpulannya, kesahan suatu hujah ditentukan berdasarkan bentuk hujah tersebut. Bukan berdasarkan kebenaran premis ataupun kesimpulan. Jadi untuk hujah yang sah, kita lihat pada bentuk. Kalau menyerupai salah satu bentuk, ia adalah sah. Okey, ini menyertai bentuk, ada bentuk ia adalah sah. Jika tiada bentuk ia adalah tidak sah. Itu so, ialah tidak sah. Kemudian untuk sah ini cabangnya munasabah dengan tidak munasabah. Munasabah bermaksud semua premis dan kesimpulan adalah benar. Untuk tidak munasabah salah satu adalah tidak benar. Jadi untuk yang tidak sah pula, sudah tidak tidak sah, automatik ia adalah merupakan tidak munasabah, di mana semua hujah tidak sah adalah tidak munasabah. Contoh soalan, adakah hujah di bawah sah dan munasabah? Sekiranya tidak, berikan justifikasi anda. Jadi untuk menentukan sama ada hujah itu uh, sah, kita hendaklah memenuhi tiga bentuk hujah didaktif. Bentuk yang pertama, semua A ialah B, C ialah A, C ialah B. Bentuk yang kedua, jika P maka Q, P adalah benar, Q adalah benar. Dan bentuk yang ketiga, jika P maka Q, ini yang tidak benar, kita tulis Q dahulu. Bukan Q adalah benar, bukan P adalah benar. Jadi untuk setiap hujah ini, adakah ia memenuhi salah satu bentuk yang tersebut? kita lihat dulu A, semua gandaan 16, gandaan 16 ini ialah A, nombor genap ini ialah B. C, 6.4 ini ialah C, gandaan 16 ini ialah C, ialah A. 6.4 ialah C, nombor genap ini ialah B. Jadi A, A, semua A ialah B, C ialah A, C ialah B. Sama dengan bentuk yang pertama, maka hujah ini adalah hujah yang sah. Kemudian untuk menentukan yang menasabah atau tidak, kita lihat nilai kebenaran untuk premis dan juga kesimpulan. Yang pertama, semua gandaan 6, 16 adalah nombor genap. Ini adalah benar. 64 ialah gandaan 16. Ini juga benar. 64 ialah nombor genap. Ialah juga benar. Jadi oleh kerana semua premis dan kesimpulan adalah benar, maka hujah ini adalah hujah yang munasabah. Jadi kita lihat pula B. Semua bola keranjang. Bola keranjang ini ialah A. Ini ialah A. Berbentuk sefera ini ialah B. Okey, bumi, okay, bumi adalah satu yang lain ialah C berbentuk sfera. Bentuk sfera ini tadi ialah B. Kemudian bumi ini ialah C. Uh, bumi ialah bola keranjang ini ialah uh, bola keranjang A. Jadi bentuknya ialah semua A ialah B, C ialah B, C ialah A. Tak men bukan menyerupai bentuk yang pertama. Jadi hujah ini adalah hujah yang hujah yang tidak sah. Oleh kerana ia tidak sah, jadi secara automatik adalah tidak munasabah di mana kita lihat di sini bumi ialah bola keranjang. Ini adalah pernyataan yang palsu. Jadi keseluruhannya ia jawapannya ialah hujah ini merupakan hujah yang tidak sah dan juga tidak munasabah. Kita lihat soalan praktiskan diri 3.2b. Adakah hujah di bawah sah dan munasabah? sekiranya tidak berikan justifikasi anda. Okay, kita lihat dahulu adakah ia yang memenuhi salah satu bentuk hujah didaktif. Okay, semua ini kita namakan tandakan sebagai A. Ha E ialah ini ialah tandakan sebagai B. Semua A ialah B. 3.5 ini ialah C. C ialah ini gandaan 5 ialah A bentuk A tadi dan ini C gandaan 10 ini ialah B. Jadi semua A ialah B, C ialah A, C ialah B. Ia memenuhi bentuk yang pertama hujah deduktif. Jadi nombor satu ini hujah ini adalah sah. Dan untuk menentukan adakah ia merasabah atau tidak, kita lihat nilai kebenaran untuk setiap premis dan juga kesimpulan. Jadi untuk premis yang pertama, semua gandaan lima ialah gandaan sepuluh. Oleh kerana ini, semua bermaksud semua sekali ada lima merujuk kepada lima, sepuluh, lima 30, dua puluh, dua puluh lima, tiga puluh, tiga puluh lima. Manakala gandaan sepuluh ialah sepuluh, dua puluh, tiga puluh. Jadi ayat yang mengatakan uh, yang semua gandaan lima adalah gandaan sepuluh adalah palsu. Tiga puluh lima ialah gandaan lima ini adalah benar. Tiga puluh lima ialah gandaan sepuluh ini adalah palsu. Jadi oleh kerana ada premis dan kesimpulan yang palsu, maka ianya adalah tidak munasabah. Jadi ini adalah tidak munasabah kerana kerana premis satu dan kesimpulan adalah palsu. Premis satu dan kesimpulan adalah palsu ataupun tidak benar. Sekarang kita belajar pula cara membentuk hujah didaktif yang sah bagi suatu situasi. Okay, contoh soalan, tulis kesimpulan bagi setiap hujah didaktif berikut dengan membentuk hujah didaktif yang sah dan munasabah. Okay, kita lihat contoh B. Okay, adakah ianya untuk membentuk hujah didaktif yang sah, perlulah memenuhi salah satu bentuk hujah didaktif. Itu bentuk yang pertama, bentuk yang kedua dan juga bentuk yang ketiga. Jadi kita kenal pasti dahulu soalan ini merupakan bentuk yang mana satu. Jadi oleh kerana ada perkataan jika, maka ianya mungkin bentuk yang kedua ataupun bentuk yang ketiga. Jadi di sini ini ialah P, ini ialah P sampai sini, sampai sebelum maka itu ialah P. Kemudian selepas perkataan maka ini ialah Q. Jadi yang berikutnya kita lihat di bawah ini, Uh, premis kedua ini merujuk kepada nilai uh, pernyataan P Jadi oleh kerana merujuk kepada pernyataan P Bermaksud ini adalah bentuk yang kedua Jadi untuk menulis kesimpulan Kita ikut bentuk ini perlulah ditulis Q Q ini B kuasa 2 Tolakkan dengan 4AC asalnya tadi Daripada sini AX kuasa 2 tambah BX tambah C Parameter kedua dia telah tukar jadi 2X kuasa 2 tambah PX tolak 2 sama dengan kosong. Bermaksud untuk kesimpulan kita ganti masukkan B ini sebagai P. Jadi akan jadi P kuasa 2 tolak 4. A ini akan jadi 2 4 darab 2. Dan C ini akan jadi negatif 2. Darab negatif 2 kemudian letakkan simbol lebih besar atau sama dengan kosong. Jadi inilah jawapan yang tepat. Dalam latihan praktiskan diri 3.2C. Tulis kesimpulan bagi setiap hujah didaktif berikut untuk membentuk hujah didaktif yang sah dan munasabah. Jadi untuk membentuk hujah didaktif yang sah dan munasabah, kita perlulah mengikut salah satu bentuk hujah didaktif. Jadi cikgu akan tunjukkan soalan F. Okay, soalan F ini jika, okay, ini ada perkataan jika bermaksud ada tiga bentuk. Bentuk yang pertama, kedua dan ketiga. Ini sama ada bentuk yang kedua ataupun bentuk yang ketiga. Jadi yang mana satu bentuk yang menyerupainya. Okay, jika P maka, maka Q. Bentuk, bentuk yang ketiga juga sama. Jika P maka Q. Jadi yang membezakan ialah premis kedua. Ini premis satu, premis satu, premis yang kedua kita lihat. Maklumat yang diberi di premis kedua ini, ini ialah P, ini ialah Q. Jadi di sini merujuk kepada Q. Okey, merujuk kepada Q tetapi terbalik ya, bermaksudnya penafian Q. Penafian Q terbalik bermaksud di sini juga penafian bagi uh, P. Jadi di sini kita lihat bentuknya adalah bentuk yang ketiga di mana uh, Q tidak benar dan satu lagi sepatutnya P tidak benar. Jadi untuk menulis untuk menulis uh, P ini, penafian bagi P kita, kita terbalikkan. Simbolnya kalau asalnya lebih besar, jadi untuk buat penafian letakkan lebih kecil lebih besar atau sama dengan, penafian kita letak lebih kecil. Ataupun kalau asalnya lebih kecil atau sama dengan, kita tukar jadi lebih besar. Jadi di sini untuk menulis kesimpulan ialah kita ambil saja bentuk T ini, M tambah 3, tanda ini oleh kerana penafian kita terbalikkan kurang atau sama dengan tukar jadi lebih besar. Okay, 2M tolak 9. Jadi inilah jawapan lengkap untuk soalan F. Soalan nombor dua, tulis premis bagi setiap hujah didaktif berikut untuk membentuk hujah didaktif yang sah. Jadi kalau soalan sebelum ini kita tulis kesimpulan, jadi soalan yang ini kita tulis premis. Tekniknya adalah sama, kita perlu menghafal ketiga-tiga bentuk hujah didaktif. Jadi cikgu akan tunjukkan salah satu iaitu F. Okay, di sini premis pertama tidak dinyatakan, Premis kedua ialah x tidak sama dengan 8. Ini merupakan penafian kepada yang asal x sama dengan 8. Jadi untuk kesimpulan ini merupakan penafian kepada 3x tolak 8 sama dengan 16. Jadi oleh kerana penafian ini mestilah bentuk Q. E Q tidak benar. Ini ialah penafian bagi P. Iaitu P tidak benar. Jadi bentuk yang sebelumnya ialah jika p maka q. Jadi ini merujuk kepada q. Nah ini ialah merujuk kepada q dan ini merujuk kepada p. Jadi untuk menulis jika p maka q, kita tuliskan jika p salin semula ini 3x tolak 8 sama dengan 16. Kemudian maka maka q. Q kita tulis kembali. X tolak X sama dengan 8. Jadi inilah jawapan cara menulis premis untuk hujah didaktif yang sah. Syukur Alhamdulillah kerana telah selesai video bahagian yang ketiga. Jumpa lagi dalam video bahagian yang keempat. Teruskan menyokong cikgu dan sentiasa doakan kebaikan dan dimurahkan rezeki keluarga cikgu sekian terima kasih